Terus ada semua sebenarnya ya kan di depan pasien ini si aja. Okey ya. Dah. Dia dah mula rekod? Boleh. Okey, assalamualaikum. Okey, baik. Saya hari ini kita mulakan kelas untuk bahasa Inggeris. Ya, pelajar Zakwan dan Danish. Hari ini kita akan buat latihan football terms word search. Okey. Dalam ni kita ada 40 perkataan yang ada related dengan permainan football, bola sepak, permainan kegemaran kamu. Betul? Okey, baik. Cikgu nak minta kamu tolong carikan perkataan yang mempunyai maksud yang kamu faham. Sebelum kita mula untuk mencari maksud dalam kamus. Boleh? Okey, kita tengok dekat bahagian bawah. Apa maksud backfield? Belakang gol. Belakang gol atau kawasan gol? Kawasan gol. Okey, baik, betul. So tolong carikan mana perkataan tu sekarang. Okay, maksud perkataan kalau tak masih tak faham boleh letak. Okey, kalau untuk Zakwan, perkataan yang dah jumpa, apa dia? Fullback. Fullback. Apa maksud perkataan fullback? Ke belakang. Belakang. Macam tarik belakang. Aku malu rupanya. Okey, baik, seterusnya perkataan kedua, center. Apa maksud perkataan center? Tengah. Pemain tengah atau gol tengah? Tengah padang. Tengah padang. Itu kawasan dia ya. Okey, kat mana perkataan center? Jumpa? Perkataan barisan yang ke 10? 8. 8 daripada ke 8, 2, 4, 6, ke 7 daripada tepi. 7, 8 dan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Ni jenis daripada sini 8, daripada sini 7. Betul eh? R ke bawah. Okey. Perkataan seterusnya. Cornerback. Apa masuk perkataan? Kawasan penjuru. Betul, kawasan penjuru. Mana perkataan tersebut? Ni. Jumpa. Jumpa? Zakwan? Daripada kiri sebelah kanan, bawah, kelima dan ke atas. Kanan, kiri, kanan, bawah. Kelima. Lima. Betul. Okey, baik. Perkataan maksud yang seterusnya. Down. Betul. Bawah. Mana? Ni. Menurun daripada barisan yang ke 5. 5, 4. Jumpa. Okey, bagus. Drive. Memandu. Memandu. Istilah memandu digunakan dalam bahasa Inggeris. Memu. Yes, betul. Sangat bijak. Bagus. Boleh join Mourinho nanti. Game untuk okay, cari perkataan drive. Ani. Ada. Daripada bawah sebelah kiri nombor 4. Bawah sebelah kiri nombor 4. Naik. Menaik. Betul ya? Dia mempunyai maksud okay, drive, DRM. Okey. Walaupun dia bersama masuk dengan memandu tapi dia bermaksud membawa bola. Okey? So kita kena faham istilah, guna istilah tu untuk apa? Okey? Baik, seterusnya end zone. Tamat garisan.
Betul. Boleh cari perkataan end zone sekarang. Ya.